inilah perjalanan kita selama. Benda dah jadi. Nak buat apa lagi? Benda dah jadi, Mat. Katnya ini. Ada jual-jual, Mat. Nak beli, goyang lah. Tapi kalau makcik macam tu, mungkin boleh percaya lah. Sini boleh percaya lagi. Kalau pakai tudung tu boleh percaya. Boleh makan lah. Boleh percaya. Aku tak suka boleh makan. Perut tak tahu macam mana. Macam tadi, kuecau tadi pun aku dah sakit perut dah. Ada toilet. Suka ya. Kalau itu, dia boleh cangkup lah. Turun bawah. Simple. Jam daripada sungai, bukan sungai, apa nama? Rantau Panjang. Bukan. Tak baik. Sungai Kolok. Sungai Kolok. Kolok. Sungai Kolok. Ya, sungai betul lah. Daripada Sungai Kolok sampai ke Hainan 5 jam. Kau fikirlah. Minyak. Oh, finally. Dia suruh turun bawah. Sekarang bunker. Subway, subway. Oh, sana? Oh, dia suruh pergi sana. Sekarang ada sini. Aku tak tahu kenapa pelik sangat. Ketuk. Oh, macam Langkawi eh. Macam Langkawi mak sama. Kan? Dia akan paksa engkau ambil dengan dia. Tak payah layan. Dia ni kuat deal dengan orang tau. Din. Din. Aku tak tahu dia ni. Ha? Makan juga tu deja lah. Ha? Makan deja. Makan deja? Ah, halal. Itu deja halal. Halal, halal. Oh. Halal restoran. Eh, halal restoran. Halal restoran. Kita keluar aje daripada train dah ada brother perform. Ha. Video, video. Video. Kawan, kawan. Your name, your name? Tat, tat, tat. Tat. Ha, tat, tat. Kawan, kawan. No. Tat kawan. Ha, kawan. Dia boleh jadi kuih ataupun tu. Sekarang dia akan bawa kita pergi bus and boat. Bus and boat to Koh Samui. Yeah. Oh, bus and boat to Koh Samui. What your name? Tat. Tat. Okey. Okay, kepala aku. Oh, dia pun tidur macam mana? Ha? Hey, kawan. Ha? Berapa? And boat. Bus and boat. Ah, bus and ferry. Oh, oh, van. Van and ferry. Okay, okay. How, yeah. How much? Okay. Four lap, you know? Four lap. Boat. Boat. How much? How much? Cost how much? Tomorrow. Morning. Today have? Today don't have. Today don't have. No boat today. Tomorrow lah. Pat can today. Hey. Where? Not boat. No boat. No boat. No boat. No boat. Okay. You have. This one don't have. Where go? How much? Okay, like. How much? Yeah. RM100 ah. RM120. RM1,000 baht. RM127. RM1,000. RM1,000 baht. 1,000 baht. 1 person. One person. Including ferry. Including ferry. Okay. Boat. Okay. What time? Tomorrow. 8:30. You pick up lobby? Pick up lobby hotel. Okay, pick up lobby hotel. Kulala kau jadi hero eh? Kau macam patutnya kau kena plan awal-awal. 8:30 ah. 3%. 8:30 arrive there what time? 1 o'clock. 1 o'clock. 1 o'clock. Okay. 1 o'clock, speedboat sama-sama makan. Patut aku malah beli sebab benda-benda sebab jauh sangat mah. Tak tahu je ni kan. Abang Man, ini bila kau sebut pasal Hanyai, maksudnya kau dah balik kampung aku, Man. Okay, Bot. Okay, thank you, Bot. See you tomorrow, Bot. See you tomorrow. Okay, bang. Thank you. Benda pun dah settle. CEO settle, kan? Jom, brother tutup dah tunggu. Jangan buang masa, Mat. Jangan buang masa, Mat. Kita kena makan dulu. Ni. Oh, dah ada orang tunggu.
tutup. Mana dia macam kan? Adalah kenderaan rasmi Thailand. Kawadi kan. Kawadi kan. I see you. You in be, Malaysia. You see me in Malaysia? Yes. Where? Immigration. In the kitchen? Immigration. Immigration. Where? Where immigration? Rantau Thailand. Thailand. Oh, Thailand. Oh, today. Yeah. This morning. This morning. Yeah. Okay, now. Oh, she have to go in English. Where you go hotel? We don't know hotel yet. Go eat first. Right. We go eat first. We now want to eat soup. Noodle soup. Yeah, noodle. Where are you from? Where are you guys from? Thailand. Thailand. Yeah. Which part? Bangkok. Oh. Eh, kedai sup ni macam dah jauh je. Alamak. Ay, mana kedai sup aku ni? How can I take a photo? I'm gonna show my face. You want to take a photo? Yes, can. Yes. Let me help you. One, two, three. Yeah. 1, 2, 3. Okay. Ha? Ah, tapi ni okey. Ni okey. Ni okey, mak. Pergi bayar sekarang. Okey, thank you so much. Thank you. Eh, bayar 100 baht. 100 baht. Wait. Thank you, boss. Thank you. Bye. Bye. Bank in dulu, Mat. Cara. Aku lapar gila. Kau makan macam kita orang hotel. Kipas, yang ada kipas. Nampak tu, tengah belanja tu. Member belanja, Mat. Dah tak belanja lah, sekali belanja. Sebenarnya, bukan ni kedai yang aku nak bawa. Kedai apa yang kau nak bawa? Dia, kedai sup popular. Tapi ni pun okey, not bad sebab aku nampak ramai bikers. Bikers kalau ramai. Mesti sedap. Mac, order meh? Order. Kuih suam. Okey, sekarang ni kita ambil sup. Oh. Sticky rice. Oh. Kat sup ada? Sup tulang satu. Sup tulang. Lepas tu telur dadar. Lepas tu akak bagi ayam goreng yang macam akak sebelah tu punya. Macam sedap je ayam. Sayur lah, sayur sikit. Sayur apa? Kailan. Eh, kailan. Otak kau dalam sini kailan. Apa yang sedap? Ni. Asparagus ni. Asparagus dengan udang. Haa, asparagus dengan udang. Kau relax, Mat. Jangan berkurus ni. Asparagus. Okey. Terima kasih, Kak. Dah lemah gila. Aku dah lemah, Mat, sebenarnya. Sebenarnya aku memang tak plan apa pun. Dalam train tu, aku rasa menjauhi. Mampak dia mati untuk aku. Sejam okey, dia masuk 2 jam. Train sejam. Art tadi tu cantik. Ya, untuk sejam yang pertama lagi. Masuk jam yang ketiga dah jadi disaster, Mat. Wish, dah. Balik kita dah tak boleh ikut orang. Mampak ni flight je kot, kan? Flight je lah, Mat. Aku dah sakit badan lah macam ni. Okey lah. Makan dulu lah. Kejap lagi, makanan sampai, aku belanja. Boleh. Masalahnya, aku belum sempat lagi. Baru je keluar makan. Kena makan. Ada orang sauk. Macam ni bagus. Kan kau penat sebab makan banyak, Mat. Panas, Mat. Panas, kena mandi dulu, balik mandi. Pasti ada buk kampul 4 petang. 4 petang. Waktu sini waktu Malaysia dah pukul 5, Mat. 9. Tu ada kipas. Walaupun kecil membantu. Sampai kipas macam ni pun dah rasa best. So, kita nak pergi mana? Hotel? Hotel yang kau pilih lah. Tengok dia yang paling dekat, review paling bagus. Hidup pun satu malam tu. Pagi dah. Dah gerak. Dah malam nak airport. Ikut kat hotel. Dia mati kat situ. Tu. Okay, sekali. Okay, Ahmad. Bewa. Jumpa kat hotel ni lah. Dah tak larat nak cakap mana. Jumpa kat hotel. Okay, pilih. Mana aircon ni? Mana? Takkan mungkin aircon kat situ gila. Aircon apa tak ni? Tu. Mana-mana seorang kena duduk bawah. Seorang kena tidur bawah. Siapa kat lagi? Siapa lagi? Cameraman kena tidur bawah. Relax dulu. Mandi. Sikit fresh balik. Sekarang ni kita jumpa, Mat. Later that same evening. Disebabkan hotel yang kita duduk ni kaput,
Tak ada bau gigi. Air mineral bagi satu. Tekak pun rasa tak ngam. So untuk hari ni, pembelajaran hari ni kita akan pergi 7E Thai, man. 7E Thailand. Proses pembelajaran yang tak boleh dijual beli di mana-mana syarikat antarabangsa maupun syarikat swasta. Oh. Okey, macam yang korang boleh lihat, wire diorang ni memang setting daripada tahun 60-an ni, man. Dah tak boleh nak adjust. Ini macam mana nak settle ni, man? Hey, man, blok 6 terbakar. Hey. Ini ada tanda tu. Kau tanda pun, kau nak cari sos yang mana tu. Okey, man. Okey, Mat. Okey, Mat. Okey, Mat. Okey, Mat. Oh. Untuk hari ni, kalau macam korang, macam dulu aku selalu makan ni. Spicy chicken. Dia ada tulis halal. Serta, Mat. Double pork cheese. Letak balik. Jangan buat panas, Mat. Benda tadi dah elok. Tadi aku dah susun. Dah elok. Cantik. Ni spicy chicken? Tak ada. Double chicken and cheese. Ada halal. Mana? Ni. Oh, ni halal. Kau makanlah benda-benda yang sepatutnya. Janganlah kau pergi pegang benda-benda kaput macam tu. So, sekarang ni, kalau kau pergi Thailand, tak semua 7E ada benda ni. Dan ada perisa-perisa yang kau nampak ni. Kalau 7E besar, ada banyak lagi, Mat. So, 7E ni tak sesuai untuk di-review. Dia jalan lagi. Banyak lagi tempat-tempat menarik kat sini. Apa beza? Banyak beza, Mat. Kena tu gak nak tutup je. Kita pergi Central Plaza dulu lah. Central Plaza ni macam kalau kau kat KL kan, dia umpama Bukit Bintang. Mana tutup yang sebenar? Tutup. Dah gelap, Mat, langit. Okay, are you ready? Pampelan-pelan pampatet. Mana tutup? Kita. Orang kena langsung ni ya. Okay, tutup. Mana tutup? Ada. Kau mesti akan nampaknya. Tak semena-mena kau mesti akan nampak. Kau akan mesti akan perasan. Mesti ada, meh. Takkan dia tak ada? Tak ada pun. Kau baru jalan tak sekerat dia tak ada. Jalan je. Jalan, kan? Kau ni kampung aku dulu. Hanyat. Kan? Betul-betul paksa. Semua orang kenal. Oh, tu. Kan? Let's find out. Oh, ni pun ada lagi ayam pulut ayam. Wah, ini yang baik. Beratur orang tu. Okay, ayo ready. Pulut ayam, Mat. Pulut ayam memang sedap, Mat. Nasi ni pulut ayam. Nantilah kita makan. Masa tadi dah makan, kan? Nak ulang makan buat benda yang sama. Untuk hari ni, proses pembelajaran 7E, Mat. Hari ni kita kena cari 7E besar sikit. Lah ni kalau cari 7E tak besar, tak ada proses pembelajaran. Baru jalan sempit-sempit je ni, eh. Kenapa topet dah perform awal? Ambil tutup ke tak? Ha? Tutup. Pergi lah tu brother tu. Pergi lah. Kawan-kawan tu. Kawan-kawan panggil. Lintah. Central Plaza. Ha? Hak Nyai. Lee Garden. Lee Garden. Lee Garden. Orang kampung sini, tahulah. Berapa? 100. Okey. Memang inilah kehidupan kita. Kita akan pusing. Untuk korang yang baru-baru sampai Hak Nyai, korang kalau dah tak tahu nak pergi mana, korang boleh sebut Lee Garden. Kau jangan tahu. Betul-betul tu. Dia yang tak tahu pun dah tahu. So, bila kau sebut je Lee Garden, ada macam Bukit Bintang. Of City of Hak Nyai. Where the city looks like Ipoh. Sama, Mat? STT. Saling tak sumpah. Setetet. Oh, dah sampai? Dah sampai. Okey, Mat, pergi bayar. Oh, ayak. 100. Main. Penerbat. Thank you. Okay. Gua sebelum COVID lah. Kalau kau boleh tengok sini, penuh. Tapi sekarang, tak ada. Ni kat mana-mana bandar pun, kau akan nampak dia ada pembangunan yang macam ni, menandakan Bukit Bintang. Bukan jalan lah. Ada kambing bakar. Ha? Ni kepala kau kambing, kembang tekat aku tengok. Kau ni lah, Mat. Anak kambing. So, kita boleh nampak ramai warga-warga Melayu yang makan kat sini. Sebab sini
Famous lah, famous. Ha, dia famous. Dia punya pulut ayam dia famous. Dia punya pad kapau, pad thai. Semua-semua benda tu boleh makan kat sini lah. Mango sticky rice. Okay. Dulu orang berniaga sama sepanjang jalan ni. Kalau tak ada orang berniaga, buat apa aku nak berjalan nak tunjuk orang. So, kita pusing belah depan. Lee Garden. Ini bukan Lee Garden? Ni tepi Lee Garden. Sebab sini lah tempat orang Melayu, orang-orang Islam lagi. Jauh jalan. Ha? Ha, sini dah side lain. Oh, ni dah side. Ha. Ada buah. So, Lee Garden dia ni. So, apa ada kat sini? Tak, tak ada apa, manalah aku nak tahu. Kalau aku tahu, tak ada lah cakap, eh, pergi sini lah. Eh, jangan pergi sini lah sebab tak ada apa. So, aku dah lama tak tengok, Mat. Jom kita cari 7-Eleven dekat sini, dekat bandar. Ni sebelah sini ada apa? Tak ada apa, abaikan. Okeylah, kalau macam tu kita tu pergi ke ni lah, Uptown. Uptown ni bukan kat sini. Bukan, Uptown jauh lagi, kena kena ada duit, eh, modal lagi. Kita bagi dia rezeki lah, ni, bank mampu ni. Ha? Bank mampu. Halo, kat Uptown, halo, night market. Night market, what is it? ASEAN. ASEAN night market. ASEAN night market. Open lah, open. Open. How much? Wow. Okey lah, kita bagi. Legend. ini kepala tengkuk aku pun tak lepas. Tapi tak apa lah. Sebelum wujud yang lawa-lawa je. Haa, memang betul-betul macam ni ha. Apa lah nasib tak? Tapi tak apa lah, kita tolong lah. Tolong bagi rezeki lah. Kongsi-kongsi. Kongsi. Kasih yang cantik je. Kita ada pecah tau. You have change? No. Huh? 7E, you go 7E. Huh? Go 7E with you. Ah, 7E lah, 7E there. Ah, jom. Over there. 7E. Jom, kita teruskan dengan proses pembelajaran 7E. Ini hujan. Ini dah petang. Okay. Proses pembelajaran 7E akan bermula sekarang lah. Ini cawan kecil. Yang paling kaput, paling besar. So kita ambil cawan sedang lah. Biasanya orang-orang yang datang kat sini, tolong dengar, beri perhatian ya. Biasanya orang-orang yang datang sini, dia akan ambil air teh. Puk, ambil air batu. Lepas tu teh. Ah, itu silap. Hak ni semua kita cakap orang-orang yang silap. Yang betulnya adalah hang ambil ni. Jangan penuh. Tambah ni, Mat. Okay, are you ready? Apa cendela tepat katit? PKKKPKKKPKK. Mana tadi? Ni nama dia, ni. Media. Masuk tu, ais. Daripada tahun 2012, Mat. Never fail. Never. Lagi. Sampai tutup air batu. Dah lah, cukup dah. Tak nak kopi banyak. Malam, bukan boleh tidur. Paling-paling. Jom. Bau gigi jangan lupa. Bau gigi tu kejap lagi lah. Air ni dulu. Kenapa nak buat kerja dua kali? Jom lah, bau gigi. Heboh dengan bau gigi ya. Ambil yang satu set tu semua. Ni ambil lah tu. Sistemak. Ni? Sistemak. Okay, are you ready? Apa lagi? Dah cukup kan? Oh, ada lagi. Proses pembelajaran zaman ni. Siap. Okay. Berhenti. Okay. Shibuya tos. Boleh lah, Shibuya pun okey. Dah, jom. Satu je. Dah cukup. Satu. Kakap. Ni oven lah. Satu. Ni oven lah. Ni si paham ni. Pasal dulu, waktu kaput kan. Ni je aku makan, Mat, hari-hari. Aku mati tu. Jumpa lagi. Main pun main kan. Dia faham. Dia pun main go the year kan je. Tak, dia faham. Maaf. Sabar dia juga. Kat sini aku nak perform kan. Yindi tirai rujak krab. Yindi tirai rujak krab. Tak ada efek apa pun. Semenung. Semua macam buat tak api. Dia maki kau. Ya. Dia tengah maki kau. Yindi tirai rujak krab. Nice to meet you, man. Apa yang lama sangat? Tak tanya dia. Kau buat baru, masa kau belah. Semua mana aku
Okay, are you ready? Pampelan-pelan. Panas, Mat? Oh, lama. Ay, dia punya taman permainan pun macam fairy tale, Mat. Boleh scan QR code kalau nak main game dia. Dia bagi, Mat. Sana. Kepek kau duduk sana. Proses pembelajaran 7E kini bermula. Okey? Bila kita lihat, kita ada air campuran. Aduh, ini patutnya kau boleh request dia macam ni. Ini tak apalah, pasal kau baru first time try kan. Oh, tak sabar minum air. Ini sebenarnya aku tak boleh tahan, dah 2 tahun nak minum. Masih sama, Wat. Sedap kan? Ya. So, sekian saja proses pembelajaran TBE untuk hari ini. Perfect day, perfect weather, perfect lighting. What else you want? Only in Hat Nai, man. Mana nak minum ni? Serah. Semua benda boleh buka kat sini. Ini boleh buka, tu boleh buka. Okay. Itu je lah, Hat Nai. Tak, kan? Banyak je. Ada banyak yang lagi fikir lah. Recipe tu je lah. Kan kamera dah gerak. Duh, jangan bercakap ni. Bila kamera dah gerak, jangan bercakap ni. Dia akan patah balik. Tak, aku tengah fikir apa yang ada lagi ni. Aku pun tak tahu. Oh, atasnya dia kena makan. Kan? Kenapa kau tak bawa ni atas ni daripada kau nak bawa pada kerja? Dah habis ya. Sekian saja untuk episod Hanyai. So di sinilah berbunyilah segala-galanya. Kita get ready untuk besok jelah, kan? Tidur awal. So dah gerak. Hanyai. Hanyai dah tunjuk tapi mango sticky rice tak berasa, Mak. Kau silap. Beli dulu. Aku kembang tekak. Pasal kau nak kenyang sangat. Okey, Mak. Jumpa esok pagi. Ciao. Ciao. Tok tok. Sekarang kita ada problem. Kita order pergi Koh Samui tapi dia bagi kita van pergi Kuala Lumpur. Oh, okey okey. Sampai. Tapi cakap Lipe. Ada tak perasan ni semalam? Tak tahu. Masa kita berjalan ni kita nak jalan ni. Tutup. Ha? Tutup. Kena cepat ni, Mat. Aku tak ada nari. We need to go this. Ni, here. Yeah. Lipe tua. Lipe tua. Okay. Aduh, apa dah jadi ni, Mat? Kita pun tak perasan nak tulis Lipe, ya? Tak, dia confident. Kamu. Bus and boat to Koh Samui. Yeah. Oh, bus and boat to Koh Samui. Kita kena scam ataupun kesilapan. Rasa kita kena scam. Aku rasa kita kena scam. Cuba angkat dulu, keluar. Hello, bang. Ah, wait lobby, eh? Confirm, ah? Samui, eh? Samui, eh? Hello? Dia suruh wait lobby. Wait lobby? Oh. Okay. Sorry, ah. Cancel. Macam mana, bang? Samui? Tak, Tak. Samui. Member sikit kepala, Mat. Semalam dia pun mengantuk. Sama je hari ni. $200 $200 Including ferry. Ya. Ah, kira tambah sikit. $930 Ferry how? Ferry 2 o'clock. Ferry 2 o'clock. This one including ferry, eh? Ya. Baik lah, bos. Okay, no chicken. Duit. I'm like, I said Samui. Okay, sorry. Oh, Lipe. I don't know Thailand. I know Thailand, okay. You makan, sudah makan? Oh, belum lagi. No, I worried. I come here. Then you go. When do? No lah. I never call. Oh, never call you. Betul lah, bos. Back to Portugal. Okay. Yalah, tak apalah. Pergi makan dulu. Makan pun Salim Food ada. Apa? Makan pun Salim Food. Mana? Salim Food. Salakan. Dia bawa you. Mana boleh? Naik motor. Three people. They are two. You make it.
Ah, tak apalah bos. Okay, so, okay, kesian you lah. You rehat, rest. You rest, rest. Yeah, apa? You rest. Okay, okay. Thank you, bos. Okay, thank you. Thank you. Thank you again. Okay. Sama Muslim. Huh? Muslim. Muslim. Oh. Sama Muslim. Aku dah risau lah tadi. Sekarang dah pukul 9, setengah, 10, 11, 12, 1. Sempat tak sampai? Bot pukul 2. Berapa jam? Kita pun tak tanya. Setiap kali jumpa dia kan, macam kita tak tanya soalan detail. Macam dia yang kontrol kita. Aku tak pernah rasa macam tu. Macam dia yang kontrol kita pula kan. Yang kita pun tak perasan. Bila nak tekan tu? Ya, bila aku tengok balik, betul. Tuli lipit. Bukan lipit dia, hippie. Aku ingat apa, hippie ke apa? Mungkin ni dah pay. He pay, he pay already. Tapi bila tengok, from. From. From, tapi itikat apa ni? Itit. Tulislah hak nyai. Kau tulis sini hak nyai. Aku tahu ni tu lipe. Tapi ini pun kau itit. Ini lipi. Hipi. Hipi. Mampulah kau. Tapi sebaik boleh tukar. Kau tukar. Dia pun fikir kat dah 2022. Tak nak scam orang. Okay, Mat. Dari kita tengok van. Dekat van tu akan sampai ke tak? Sengak-sengak. Okey, tanya betul-betul, Mat. Samui ke? Samui, ya. Samui. Samui. Okey, thank you. Samui. Member pahit ke? Sebab kena patah-patah balik. Dah gerak dah jauh tu. Back. Back. Okey, okey. Back. Back. Tak tahu badan ni. Memang gila dia, bos. Okey, bos. Thank you, bos. Okay, thank you. Morning. Selamat pagi. Morning. Dah silap ni tadi aku minum teh ais rasa nak muntah pula. Aku rasa macam nak berak. So, duduk dalam van dulu. Oi, tapi driver ni Muslim kan? Ya. Kat tengah. Trusted driver. Okay. Tiket biru dekat kau kan? Ada kat aku. Tiket biru tu penentu hidup tu. Ada kan? Aku dah secure kan. Kalau ikut kan, memang aku kena pegang. Tapi sebab kau dah start jadi urus setia, kau kena handle, Mat. Pasal plan kau semua tak menjadi. Thailand. Thailand je. Ya, jadi. Dia dah sampai. Kau nak macam mana? Nah, kalau kau terus dia pergi polis. Aku tak nak masuk ke Kelantan. Tapi, thrill lah, kan. Best lah. Kesilapan besar kita adalah penggalan kubur. Kau buat lagi? 9. 90. Oh, bukan pukul 6. Bukan pukul 6. Oh, okey lah. Sekejap lagi. Jumpa dekat R&R. Tutup. Ya, tak tutup. Biar editor yang akan potong. Shine, TTS tu. Alamak. Dia tak turun. Tak ada orang turun pun. Tak ada orang cari risau. Mineral tepi ni dia. Dia dekat. Dia jauh. Dia turun. Apa kejap-kejap buka? Kejap-kejap buka. Sekejap ya, tu minyak. Time to shine. Dia tanya dulu. Terpaksa pick up kau. Dia dah gerak tadi. Dia dah gerak? Dia dah gerak. Aku kena patah balik pick up kau. Dia dah geram pun. Jadi dia pun pergi up. Kau beli lagi sama yang kau pergi beli lipi apa. Dia mesti fikir macam tu. Malah bukan salah kita. Orang tu yang salah. Yang salah menulis tu. Tidur. Lain kali kalau kau pergi macam travel agent, kalau kau nampak orang tu tidur, jangan pergi, Mat. Tukar tempat lain. Dia pun tak ingat apa yang dia buat. Oh, ada pantai kat sini. Tidur. Dah tidur tu susah. Orang bangun ingat time to shine. Ball. Bolan tu.
Ada apa? Ha? Arin-ar apa ni? Ya, makan biasa ni. Ha? Makan biasa ni, sungguh dulu. Nombor 3, menang. Siapa yang ada nombor 3, menang sini. Habis yang pergi bawa kedai yang sini apa? Tak ada, aku nak kencing sini. Oh, ya? Ha? Itu lah. First time aku jam ni. Menang lah air, air, air. Ha? Eh. Ini apa? Robusta. Yang ni yang kot. Milk eh. Coffee. Milk. 20 baht. Milk coffee. Not black eh. No. I don't want black. Milk. Ah, ini dia. Birdie for life, man. Happy birdie to you, birdie. Ketawa kecil mereka. Birdie. Can I drink first, then I pay later? Another tertawa kecil. Birdie. Mereka tak faham bahasa ke orang ni? Dengar kena scam pasal tiket. Apalah, payah je lah. Kenapa? Ha? Dari tadi bebel ni ke lu ni? Okay. Tadi aku dah perhati kan tau ni. Kau patutnya, kau belok kanan. Kau patutnya tadi kat sini. Kat sini kan. Kau patut belok kanan. Belok kanan, kau naik atas. Ni ha, dah sampai. Ingat kita zaman bila? Kau susah dia belok kiri, man. Kau nak pergi mana ni? How do I know that, man? I'm not born in English. Teruk kita kena scam kali ni, teruk kan. Tahu nak cakap apa je, aku makan tak ada. Wah, kau boleh makan ni, man. Kenapa? Eh, and then ferry can eh? Can ferry dekat Suratani. Ha, Suratani. So aku tanya ferry. Ah, okey. Pun ni. Aku pun pening kena turun eh. Tiba-tiba kena turun je ni, Mat. Jom, turun. Dia pun nak nampak dengan kita. Macam tu je dalam kita. Ada barang lain? Kami lama lagi. Sakit kepala aku. Oh, Mat. Optimum price. Ah, okey. Tak tahu apa cerita sekarang ni. 3%. Boleh sampai Samui ke tak? Aku tanya je, Mat. Can risk? Ya. Yeah. Ha? Makcik tadi mana? Tahu. What is the person in charge here? The person in charge here. We're not sure. Aku tak tahu kan? Dia dah belah. Dia dah belah? Dia dah belah. Kita yang terkutuk ganteng kat sini. Mana makcik ni? Makcik tadi mana? Tak tahu. Nyaha. Then wait for van. Yeah, wait for van 4 o'clock. 4 o'clock. Yeah. Then this ferry. Yeah, this is the bus. This is the ferry. This is the bus ticket and this is the ferry ticket. Ferry what time? Ferry 6 o'clock. Ferry how? Ferry 2 o'clock. Okay, thank you. Now we go. 4 o'clock from here. 4 o'clock from here. Yes, the van from here at 4 o'clock. Okay. Thank you. Okay, thank you. Macam ni, aku faham. Ini bila orang tanya, kau senyap. Kau tak ada additional apa, tak ada lah. Tak ada. Apa tu ni? Rosak sama ni. Rosak sama. Get set go. 6 petang. Ini apa? Ini ferry. Raja ferry boat. Cuba kau tengok Raja ferry port ni. Jauh lah dari sini. Aku dah tak main-main lah sekarang ni. Kau nampak aku main-main. Dengan port dah. Buku apa? Kita punya tiket. Buku 4 kan? Tengok cik makan tu, Mat. Makcik. 7-11. Help. Go straight lah. Okay. Okay, sekarang ni perut dah mencanak, Mat. Jom. Cik makan. Okey, kita punya bas pukul 4. Terus sekarang pukul 3. Jadi kita 3. Tak boleh lama sangat. Kita makan yang boleh ingat. Tahu, tapi masalahnya mana 7E. Dia cakap aku ada depan ni je. Bandel. Berat. Terpaling berat. Amin, sekolah. Lawak lah sekolah dia. Bersih. Tak baguslah inisiatif dia orang buat benda ni untuk orang berjalan kaki. Berat, Mat. Berat aku. Mana? Apa lagi? Oh. 100 meter. Ada. Aku nampak lah.
Sebab apa? Aku dah lapar ni gila. Senang demi yang menti. Capek awan depan. Mas-mas on. Cepat, jom. Jom, let's go. Eh, dah start hujan. Mat, dah start hujan, Mat. Jangan melengar-lengar ni, Mat. Mat, cepat, Mat. Dah start hujan, Mat. Mat, cepat, Mat. Tak hujan, Mat. Mat, cepat, Mat. Tak buta, Mat. Eh, dah tak ada orang lah. Ha? Eh, Mat, dah tak ada orang gila. Ah, duduk sini lah. Sekejap, aku tanya sekejap. Kak, dah tak ada orang. Nobody outside? Okay. Okay. Four. Four. Get the van from here at 4 o'clock. Okay, Mat. Buang masa lagi. Benda pun dah ada dari tadi kita nak makan. So, kita orang makan dulu, Mat. Oh. Masa. Aku tak tahu apa jadi. Tapi rasanya macam memerangsangkan dengan cuaca dah hujan. Tapi, who cares, man? Yang penting kita dapat sampai ke ferry. Dan juga ferry tu kena bawa kita ke Koh Samui, Mat! Go! Oh, Sardin. Sardin. Hai, nak kap. Mat Min nak kap. Mereka kap. English. English. Where are you from? Malaysia, no. Thailand. Thailand. Where? Kau orang. Biar aku translate lah. Dia daripada Koh Pangan. So, local people. Maksudnya, lahir kat Koh Pangan kan? Koh Pangan. Dia pun angguk. Aku memang saja. Aku memang akan buat lead untuk dia mengangguk. So, nice to meet you. Nice to meet you, Miss. Oh, wait. I got. Ada issue. Nice to meet you. Ini tirai lo cakap. Okay. Bye. Bye. Layout dia lain. Layout yang sebenar. Masa ni lagi penat daripada semalam. Pengajaran untuk hari ni. Untuk dua hari yang dah berbadi. Never trust the first guy. Orang pertama yang approach kita sebenarnya dekat Hanyai itu yang gagal. Kita mesti cari kat dia. Yang tiba-tiba dah ada sebelah aku tu je. Aku pun tak nak bercakap dengan dia pun. Dia yang tiba-tiba bercakap dengan aku. Aku tak nak pun. Tak nak, Mat. Tak nak ada dengan sebarang interaksi. Tak kau suka melayan. Lepas tu kau cakap je dah. No, thank you. Aku dah cakap tu. Thank you. Wait, I just arrived. Dia tak faham. No, thank you pun tak faham. Medan. Dia tak faham, Mat. Buat tak faham atau tak faham, aku tak tahu. Bus. Ni, okay. Go by bus. Go by bus. Kenapa macam ni? Mana aku tahu? 10 minutes fresh. 10 minutes. 10 minutes? Duga tak? Aku punya dugaan hari ni. Jom. Banyak dugaan hari ni. Apa bang? Macam kena tenang bola. Kejap sana, kejap sini. Kau betul ni? Aku suspicious lah. Tapi ada pelancong okey kat. Kau ada ni, Ben? Kau dah balik sana? Dia balik sana, kita datang sini. Thailand. Ni yang baca selalu kat iklan. Amazing Thailand. Dia rasa nak sidai kau, dia sidai kau. Dia rasa nak game kau, dia game kau. Nampak macam best, kan? Yeah. Macam best, Mat. Tapi kita seksa. Sebenarnya yang paling best nak flight je. Jangan ikut darat, Mat. Mana ni? Dah. Jom. Dia macam ramai je. Kalau boleh, jangan dapat seat. Kalau boleh, kita berdiri kat tepi van. Nak suruh kita sumbat ramai-ramai ni, kenapa ni? Aku heran tu. So, all in one van? You, Malaysia? Where? Thailand. Tu no, I don't. Nak sumbat je ni. Yang sebelah tu buat apa? Ni, sebelah ni. Wait first.
One more van. Oh, come back. Okay, come back, okay. I don't know. I thought all in one van. I thought up. Bonnet up. So, the sidai kita... Dia sidai kita macam tu je, Mat. Dia macam tak ada... Tak ada signboard yang menyatakan. Kalau tidak pun, kalau kau letak lah. Okay, 10 minit. Tunggu. Lepas tu ada next van datang. Apa tak ada? Dia dah dekat tapi jauh sebenarnya. Ini kita kena alert. Cepat. Alert. Dia lambat tengok. Dah penuh dah. So, kesimpulan dia, public transportation kat mana-mana negara memang kena by heart, man. Kena cepat. KCM. Kena cepat, man. Jangan lambat, man. Hello. Ferry. Ferry. Belakang. Dua belakang. Aduh. Ferry. Wow. Ini aku boleh jamin yang audio takkan dengar, man. Audio takkan dengar kat sini. So, kita kena cakap kuat-kuat ke apa? Kita cakap kuat-kuat, boleh nampak kesan backpack yang dah overload kat situ. So, See you at ferry. Ferryport. Kita dah mula cakap English, oh. See you guys at the ferry. Tembak jaket tu siap-siap. Ada. Oh, perjalanan ya. Semui. Wait here. The pian of the lung. Oh, go there. Yeah, 6 o'clock. 6 o'clock. Okay, yeah. Okay. 6 o'clock. Pukul 6 dekat nombor 1. So pukul 6 baru boleh masuk eh? Pukul 6. Kan okay. Kau apa? So macam mana pukul 6 baru boleh masuk? O'clock. Can go there. We wait here. Can wait inside. Can. Dia tu tanda-tanda malas nak cakap. Dia tak tahu. Jom, let's go. Samui. Go to Samui. Where you go? Samui. Ya, yeah, Samui. Pangan. Pier. Ferry pier. Kita pier berapa? One. Pier one. We need to go. Pier 1, Samui. At 6 o'clock. Samui dera. Only rain. Samui. Okay. 6 o'clock. Samui. Yeah. Samui. Okay. Okay, thank you, sir. Welcome. Have a nice day. Samui. Have a good day. Full omoh. Jangan jatuh, Mat. Jatuh, memang bol. Macam Stranger Things tu nak masuk kan. Hey, from Malaysia. Rare, Mat. Okay, yang ni aku percaya kau takkan sesak nafas, Mat. Hey, gi. Eh, tak boleh. Sama je. Panas, Mat. Sana tak boleh ke? VIP, eh? Kita ikut je, eh? Okay, we can go inside. Yeah, of course. You're passenger, bro. Okay. Ah, aircon. Okay, thank you. Kita kena duduk depan, Mat. Kena duduk sini. Awal, boleh duduk dekat tempat yang ada aircon. So, untuk trip kali ni, topet takkan sesak nafas. Sebab aircon dia kuat, Mat. Udara dia best. Jangan-jangan kau jumpa ferry yang aircon kuat macam ni. So, aku pergi toilet dulu. Waktu aku pergi toilet ni, aku nampak sesuatu yang membanggakan dan juga memerangsangkan untuk kita sebagai traveller. Jom. Ini sesuatu yang boleh dibanggakan dalam Asia Tenggara, Mat. Walaupun aku penat, tapi tak apa, Mat. Luas, weh. Siap ada kedai, ya? Ada kedai? Siap ada kedai yang menjual. Grade A punya ferry Everest 985.
lagi best naik atas. Kau boleh nampak? Pernah tak kau nampak feri boleh duduk atas? Sini kan? Boleh duduk atas gila kan brother ni. Kalau kejap lagi yang kilat ke petir ke, memang kau orang paling first kena kan? Baik lah, baik lah. Eh jom, ni dia punya, dia punya toilet pula. Kereta boleh sumbat man. Jom. Toilet. Toilet sekejap. Oh, dia buka prop semata mak dia boleh buka. Dia boleh buka separuh untuk mendapatkan lighting art berat. So, kau punya position kau duduk macam ni. Buka separuh. LAB, lighting art berat. Sekian saja kita punya review untuk hari ni. Kita jumpa anda di pukul sama. Sama. Jumpa anda di kos sama. Daripada pukul 9 pagi, Mat. Sekarang dah pukul 8 malam. Hari ni lagi worse daripada semalam. Dah 2 hari straight ni tau. 2 hari straight jadi orang gila, Mat. Tidur atas bas. Malam tidur. Bangun pagi. Hari ni sampai pula dalam malam. Nasib baiklah setiausaha elok. Dia dah adjust hotel. Dia cakap lah. Makan burger je, Mat, hari ni. Pagi burger, petang burger, double. Dan malam. Tom yum, tom yum. Tom yum, ikan, telur. Tak ada, kan? Tapi sebelum tu kau sedih je, kan? Aku bau mulut kau pun dah busuk, aku punya mulut pun dah busuk. Busuk, kan? Dua tu boleh nak ejas, Mat. Ketiak Bruno pun lagi elok. Tak ada, kan? Agak. Dah boleh turun, tak nak turun pula kan. Sibuk membebel. Okay, are you ready? Pampalampalang kena ketau. Pampalampalang kang kaken. Eh, ni apa ni? Wah, dia dah love kat sini ni. Tinggal bol. Eh, jangan sentuh kan. Yalah, dia dah love. Takkan, takkan dia santau kau. First step. Hello, thank you. Hello. Yeah. First step, Mat. Samoy. Oh. Ah. Penat lelah. Tuhan, pusing. Pier. Oh, pier. Dah 12 jam. Sekejap. Kenapa tak ada orang pun? Di depan lagi ya? Ini pun JT je. Oh, ya? JT juga. Mana orang lain lah tadi? Itulah. Kenapa macam kita ni, Mat? Eh, ni samui ya? Ha? Samui? Ha? Samui. Eh. Samui. Ha? Samui ke? Ya, aku tengok map Samui. Asal tak ada orang? Ke dia orang dah naik bas? Tak ada. Oh, eh. Ke dia naik bas? Ha? Tak ada orang, dia. Alamak. Kita aku suruh turun dulu, tak nak. Tak ada orang. Baru tak ada orang kisah tu masa kita. Tak ada macam, eh bro, finit, go down. Tak ada. Nampak. Okey. Benda-benda macam ni, membuatkan aku ada terfikir satu lagu, Mat. Apa ni?
Lagu kena berhenti, Mat. What you gonna do when it's too late? Freak out my mate. What you gonna do when it's too late? Put the pump in your bed. What you gonna do? Really, mate, what you gonna do? Really, what you gonna do when it's too late? I tip a pump in my eye, but the man a pump. Tahu lagu apa? Tak tahu. Hah? Tak tahu. Kau tak tahu? Boys to Men. Lagu ni legend, Mat. Korang yang tahu boleh komen, Mat. Pasal kajau budak-budak noob ni. Baru nak hidup kat dunia. Boys to Men. Kan? Nakap. Hai, Nakap. Legend ni Malaysia punya, Mat. Danny Hill. Pasal jauh sangat ni, tak ada orang. Orang tengah tidur. Orang tengah tidur. Tengah tidur. Tak asal tak ada orang jalan kaki kat sini. Ada kita je yang jalan kaki kat sini. Siapa bungus? Ha? Hotel. Haram, eh? How much? 800. 800? Okay. 800 tu, RM8 eh? RM80. 800? 800? Eh, RM80. Eh? RM1,100. 800. Oh, expensive. Expensive. But, no money. No money, no money. Bot, bot.